Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid din wad dunya wal akhirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati sekalian asatizah, guru, orang-orang alim setempat yang ada pada malam ini, yang saya sayangi sekalian hadirin dan hadirat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama sekali saya memohon keizinan, saya minta izin pada seluruh asatizah dan orang-orang alim yang ada di sini untuk saya berada di hadapan ini di atas silaturahmi, bukan untuk saya mengajar tuan-tuan. Tidak mungkin seorang yang bodoh dia akan menunjukkan kepada orang yang lebih pandai, dan tidak mungkin seorang yang miskin pada segala hal dia akan membantu orang yang lebih daripada dirinya sendiri. Tetapi kedatangan saya adalah untuk saya menemui saudara se-Islam saya dan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Sayyidina Rasul bercerita tentang kita, tentang umat akhir zaman ini. Dan Sayyidina Rasul pernah menangis untuk kita semua. Sayyidina Rasul pernah meminta doa untuk kita semua agar kita selamat daripada banyak perkara. Hari ini saya ingin menemui akan insan-insan ini, insan yang pernah disebut oleh Sayyidina Rasul dalam doanya, insan yang pernah ditangisi oleh Sayyidina Rasul semasa hayatnya, insan yang pernah disebut pada kalamnya, yaitu umat akhir zaman. Mudah-mudahan pertemuan ini terjadi. Saya dan tuan-tuan termasuk di dalam golongan yauma la zilla illa zilluh, yaitu golongan yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Kita bukan orang kuat dan kita mengaku kita lemah dalam semua keadaan. Kita bukan orang yang hebat. Kita mengaku bahawa kita banyak kelemahan di dalam kita menuju ke syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya ingin bawa diri saya dan keluarga saya pada malam ini satu kisah daripada Hasan Al-Basri. Satu hari Hasan Al-Basri dia berjalan dengan seorang pemuda berkeliling di sekitar kota Basrah, yang mana pemuda itu adalah di kalangan ahli ibadah. Kemudian dia bertemu dengan seorang tabib, dan pada ketika itu dia melihat ramai orang yang meminta ubat untuk penyakit pada tabib tersebut.
Seorang pemuda yang bersama dengan Hasan Al-Basri ini berkata kepada tabib ini. Dia kata, "Wahai tabib, apakah engkau mempunyai ubat yang boleh membasuh dosa aku?" dia kata, "dan menyembuhkan pelbagai penyakit hatiku. Kenapa saya bawa perkara ini dalam diri saya hari ini? Ketika saya melihat salah satu kuliah daripada almarhum Tuan Guni Aziz, ditanya berkenaan tentang satu soalan kepada almarhum, iaitu soalan apakah susah untuk menjaga sebuah negeri. Maka almarhum menjawab, menjaga sebuah negeri tidak susah. Yang susahnya menjaga seketul hati yang ada dalam diri kita. Jika hati itu baik, maka negeri itu akan baik. Jika hati itu baik, maka orang yang berada di keliling kita dikurniakan akan di kalangan orang-orang baik. Jika hati kita baik, kita akan dikurniakan perkara yang baik. Jika hati kita baik, kita akan dikurniakan rezeki yang baik. Kerana ini janji Allah. Orang baik, iaitu di kalangan orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah nyatakan dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja farzuqhu min haitsu la yahtasib." Orang baik ini iaitu orang yang bertakwa, Allah selesaikan segala masalahnya. Kenapa kita masih ada masalah? Kita tak lepas dengan masalah dalam hidup daripada muda sampai sekarang. Kenapa hidup kita bertimpa-timpa masalah yang tidak pernah, seolah-olah tidak mahu pergi dalam hidup kita. Lepas satu perkara. Allah nyatakan di dalam Al-Quran, siapa-siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah rezekikan kepadanya makhraja, jalan keluar, diselesaikan segala perkara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah kurniakan kepadanya dan Allah rezekikan kepadanya rezeki yang tidak disangka-sangka. Jalan manakah rezeki itu, dia sendiri tidak mengetahuinya. Iaitu hatinya sentiasa tenang dalam dua perkara ini. Pertama, tenang dalam segala masalah yang datang kepadanya. Kedua, tenang dalam masalah rezeki yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jika kita masih berterusan dalam dua perkara ini, resah dan gelisah, masalah tidak pernah selesai dalam hidup, gelisah dan terus gelisah, maka lihatlah ketakwaan kita. Jika rezeki kita masih menggelisahkan kita, masih merisaukan kita, masih membebankan kehidupan kita, maka lihatlah ketakwaan itu. Kerana apa? Pada ayat yang lain Allah menyatakan kepada kita, jika sesuatu negeri itu penduduknya beriman dan bertakwa kepada Allah, maka Allah menjanjikan kepada penduduk itu, kami bukakan keberkatan pada langit dan bumi. Jika sesuatu tempat itu inginkan keberkatan, maka Allah perintahkan dan Allah tunjukkan kepada kita jalannya, iaitu jalannya tidak lain dan tidak bukan beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka saya lihat diri saya dan semua sahabat-sahabat, lihatlah diri kita masing-masing. Sejauh mana rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takwa itu adalah rasa takut kita dengan Allah. Jika kita takut dengan makhluk dan binatang yang buas, sebab kita kenal binatang itu dan kita kenal individu itu, lalu kita akan berusaha lari dan jauh daripada perkara yang kita takut.
berbeza dengan Allah, berbeza dengan Allah, berbeza dengan Allah. Sebanyak mana kita mengenal Allah, sebanyak mana kita tahu tentang Allah, sebanyak mana kita kenal tentang Allah, maka kita akan kenal Dia. Ketika itu jika berlakunya dan dianugerahkan kepada kita perasaan takut, maka tandanya dikatakan oleh ulama kepada kita, tidak seperti mana berlakunya dengan makhluk tersebut, kita semakin lari dan jauh untuk memelihara diri kita, tetapi akibatnya kita akan semakin datang kepada Allah, kita akan semakin dekat kepada Allah, kita akan semakin seronok dengan Allah, kita akan berasa tenang dengan Allah. Tuan-tuan, siapa yang menunjukkan kita tentang Allah? Yaitu Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tak pernah kenang pun akan insan ini. Kita tak mau kenang pun akan insan ini. Kita tak mau berterima kasih pun akan insan yang bernama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullah lah yang menunjukkan kita tentang Allah Rabbul Izzah. Sayyidina Rasulullah lah yang menunjukkan kita tentang salat. Bagaimana untuk salat yang dinyatakan di dalam hadis, sallu kama ra'aitumuni usalli. Tetapi kita seolah-olah tidak mahu berterima kasih dengan Sayyidina Rasul. Maka Sayyidina Rasul menunjukkan kepada kita tentang semua perkara dalam hidup ini, bukan dengan mulutnya sahaja tuan-tuan, tetapi dengan darahnya, dengan keluarganya, dengan ibu bapanya, dengan hartanya, dengan istrinya. Maka ini yang dikorbankan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita beruntung, kita Islam, kita hidup di muka bumi, kita ada mak, kita ada ayah. Tetapi Sayyidina Rasul tidak merasakan kasih sayang seorang ayah dan seorang ibu. Dalam rahim lagi ibunya, ayahnya telah meninggalkan Sayyidina Rasul. Waktu kecilnya, ibunya telah meninggalkan Sayyidina Rasul. Kita beruntung tuan-tuan, kita masih ada ibu dan masih ada ayah, dan kita pernah merasakan akan nikmat itu. Saat istrinya yang dikasihinya Sayyidatuna Khadijatul Kubra, yang dia sayang, satu-satu insan yang ada bersama Sayyidina Rasul saat Sayyidina Rasul susah, saat Sayyidina Rasul dihina dan diinjak oleh orang-orang kafir Quraisy, saat Sayyidina Rasul tidak beroleh sedikit pun makanan pada ketika itu, pada tahun yang mana orang kafir Quraisy menahan seluruh penjualan, pertukaran untuk umat Islam makan. Yang berada pada sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah istrinya, yang awalnya adalah daripada orang kaya sampai habis harta Sayyidatuna Khadijah. Tetapi apa balasan kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hari ini kita tak mampu pun nak selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita tak ingat pun pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita tak sebut pun nama Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita tak kenang pun yang kita dapat semayang, dapat puasa Rejab, dapat bersedekah, dapat buat semua ibadat adalah dengan pengorbanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak Nabi 7 orang tuan-tuan, yang Allah berikan nikmat kasih sayang pada Rasulullah, seorang anak, hanya seorang. 6 orang Allah ambil satu. Tuan-tuan, saya ada 7 orang anak, tapi Allah masih berikan 7 itu dalam hidup saya. Saya sendiri pernah berfikir, kalaulah 7 orang anak saya itu diambil oleh Allah satu persatu dan ditinggalkan saya seorang saja anak,
Mampukah saya bertahan sebagai seorang ayah? Mampu tak saya bertahan seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Atau saya jadi gila? Atau saya jadi orang yang tidak waras? Atau saya jadi orang yang tidak tahu jalan hidup ini? Tuan-tuan, kita berterima kasih pada Nabi. Cara berterima kasih itu, tuan-tuan, jangan kita lupakan pengorbanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa yang dibacakan oleh imam tadi, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa ballighna Ramadan, adalah doa yang ditinggalkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita. Baiknya Nabi, semua benda Nabi tinggal untuk kita. Untuk apa, tuan-tuan? Sebenarnya Nabi nak kita, Nabi tinggalkan kita supaya kita semua orang umatnya dapat jadi orang baik. Nabi tak tinggalkan harta untuk kita. Nabi tak tinggalkan dirham untuk kita. Nabi tak tinggalkan tanah untuk kita. Nabi tak tinggalkan rumah untuk kita. Nabi tak tinggalkan harta untuk kita. Tapi Nabi tinggalkan semua perkara yang kita dengar setiap malam daripada mulut orang-orang alim ini. Tidak termasuk saya. Saya bukan orang alim. Nabi tinggalkan perkara ini supaya kita jadi orang baik. Kenapa Nabi mahukan kita jadi orang baik, tuan-tuan? Beginilah kata Syekh kami. Pernah satu hari saya bertanya kepada guru saya, wahai guru kami, saya ada satu soalan yang saya nak tujukan, dan saya minta maaf kalau saya tanya ni menjadikan guru Syekh kami ni tak suka. Dia kata, tanyalah. Saya tanya, kenapa Rasulullah nak kami semua jadi orang baik? Dia jawab satu soalan, dia jawab jawapan ini membuatkan saya menangis hampir separuh hari, tuan-tuan. Apakah kamu tidak pernah menemui satu hadis yang mana Rasulullah akan menunggu kamu? Rasulullah sentiasa menanti kamu, kata Nabi. Apabila seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasuli, ya Habibi, ya Nabi, besok di yaumil akhirah, kami ini bukan Nabi dan kami bukan Rasul. Engkau akan bersama-sama dengan para anbiya dan para Rasul, karena engkau adalah Rasul dan engkau adalah Nabi. Dan jika aku masuk ke dalam syurga dan aku tidak menemui engkau, ya Rasulullah, apa guna aku berada di dalam jannah kalau aku masuk neraka Allah Subhanahu wa taala? Apa katanya? Lam araka abadan abada, aku takkan jumpa engkau selama-lama. Ya Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di sana besok di mana aku akan menemui engkau? Apa jawapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aku akan tunggu kalian. Nabi kata, Nabi akan tunggu kita, tuan-tuan. Nabi janji, Nabi akan tunggu kita. Nabi bagi tahu, Nabi akan jumpa kita. Nabi bagi tahu, Nabi nak tengok kita. Tapi di mana? Nabi kata, pada 3 tempat aku akan tunggu engkau. Pertama, Nabi kata, aku akan tunggu engkau di mizan. Jika engkau susah, aku akan bantu engkau. Aku akan syafaat engkau. Aku akan tolong engkau semampu-mampu yang aku boleh tolong engkau. Kedua, aku akan tunggu engkau di titian mizan, di titian sirat. Sewaktu sekalian umatnya meniti titian sirat, maka Sayyidina Rasul akan berdoa kepada Allah, Rabbi salim salim, Rabbi salim salim, Rabbi salim salim.
Tuhanku, selamatkanlah umat aku ini. Ya Allah, selamatkanlah Ahmad Rizal bin Ghazali. Masa hidupnya penuh dengan kejahatan, kemaksiatan. Mulutnya masih jahat, matanya masih jahat, telinganya masih jahat, tangannya masih jahat, kakinya masih jahat, perutnya masih makan lagi hak orang lain. Dia tak boleh jadi orang baik lagi, tuan-tuan. Ahmad Rizal bin Ghazali, saat itu apa yang didoakan oleh Nabi, jika kejahatan kita melampaui kebaikan, nescaya kaki kita akan tergelincir daripada titian sirat. Walaupun di hadapan kita adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mendoakan kita. Ketiga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku akan tunggu engkau di telaga Haud. Aku akan tunggu engkau di telaga Kautsar. Tuan-tuan, bolehkah mulut yang jahat ini minum air telaga Kautsar? Bolehkah mulut yang masih malas untuk berselawat ini minum air telaga Kautsar? Bolehkah mulut yang masih tak mau menyebut nama Allah, malas untuk berzikir dalam hidup, malas untuk sebut nama Allah, malas untuk beribadat dengan mulut yang Allah berikan secara percuma, yang Allah tak minta bayar pun daripada kita? Layakkah mulut ini untuk dapat minum air daripada telaga Kautsar? Tuan-tuan, akhirat ni benar, tuan-tuan. Di mana tandanya? Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ilal akhiril ayah. Mana tanda akhirat itu benar? Berlaku Isra' Mi'raj ini dengan 3 makhluk, tuan-tuan. Jibril, Buraq, Sayyidina Rasul. Kalau saya tak cerita pun, tuan-tuan tahu cerita ni. Tuan-tuan perasan tak? Salah satu daripadanya adalah bahagian akhirat yang dinyatakan oleh Allah. Mana, tuan-tuan, Buraq? Buraq ini tunggangan syurga, tuan-tuan. Allah nak bagi tahu kita, linuriyahu min ayatina. Allah nak bagi tahu kita, tuan-tuan, Buraq ini kenderaan syurga. Allah nak bagi tahu saya, Allah nak bagi tahu semua orang, syurga ni ada. Allah nak bagi tahu saya, tuan-tuan, tentang peristiwa Isra' Mi'raj ini, syurga tu ada. Mana tandanya Buraq ini dizahirkan lagi di dalam dunia pada peristiwa Isra' dan Mi'raj? Allah nak suruh kita percaya, tuan-tuan. Allah nak suruh kita jadi orang baik. Aku dah tunjukkan kepada kalian semua perkara tentang akhirat. Ayat itu disebut oleh Allah, linuriyahu min ayatina. Kami lihatkan kebesaran kami, tanda-tanda kebesaran kami. Tuan-tuan, kalau Allah dah tunjukkan kita tentang tanda syurga tu ada, kalau kita tak percaya lagi, kita rugi, tuan-tuan. Kita golongan orang yang rugi, seperti mana yang disebut oleh Allah dalam surah At-Takatsur. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Celakalah orang yang sibuk dengan urusan hidup ini sampai lupa akhirat. Sampailah satu masa dia akan dibawa ke liang lahat. Sebab itu, tuan-tuan, dalam hadis disebut, waktu roh itu keluar daripada jasad, kita akan mengikuti akan roh itu, tuan-tuan. Pandangan mata kita mengikuti akan roh yang keluar itu. Saya perasan, tuan-tuan perasan, bila kita iringi orang yang sedang nazak ini, tuan-tuan,
kita akan tengok dia akan memandang seketika ke atas waktu itu. Dan ada hadis menyatakan perkara itu. Masa kita melihat roh kita keluar, masa itulah ditasawurkan tempat kita di mana. Kalau digambarkan tempat kita dalam neraka, kita akan menangis. Saat itu kita menangis dan orang yang dikeliling kita menangis. Tapi kalau ditasawurkan tempat kita, digambarkan tempat kita di syurga Allah, kita akan tersenyum dan orang yang mengiringi kita akan menangis. Tuan-tuan, janganlah kita jadikan diri kita menangis sewaktu kita balik menemui Allah. Biarlah kita tersenyum saat kita menemui Allah dalam keadaan kita diberikan khabar gembira oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, lalu tabib ini berkata kepada pemuda ini, aku ada ubat itu. Lalu pemuda ini berkata kepada tabib ini, tolong berikan kepada aku. Apa kata tabib ini? Khudh minni asyrata asya'a. Tolong ambil pada aku, tolong carikan, bagi ke aku 10 perkara ni. Kemudian disebutkan kepada kita, tabib ini minta kepada pemuda ini, yang pertama, ambillah akar daripada pokok kefakiran dan akar tawadhu'. Kalau kita nak jadi orang bersih, nak jadi orang baik, carilah akar kefakiran dan tawadhu', tuan-tuan. Jangan kita rasa kita kaya. Sifat hamba ni adalah fakir, tuan-tuan. Fakir, rendah diri. Sebab itu kita tak pernah lepas hidup kita minta dengan Allah 2 tangan. Tuan-tuan perasan tak, kalau kita nak minta duit orang, kita selalu minta 1 tangan. Boleh saya pinjam duit, boleh saya pinjam kereta, boleh saya pinjam motor. Tapi kalau kita dengan Allah, kita tak pernah doa 1 tangan. Sesombong mana pun kita, sekaya mana pun kita, sehebat mana pun kita, kita akan angkat 2 tangan kita minta dengan Allah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Baru kita sedar yang kita ni fakir, tuan-tuan. Dan doa ini, kata ulama, satu amalan yang tidak pernah berhenti sehinggalah di dalam jannah Allah. Satu amalan yang tidak akan hilang sehinggalah di yaumil akhirah. Kalau kita masuk neraka, kita akan minta dengan Allah, keluarkan kami. Seorang anak akan minta kepada Allah agar dikeluarkan mak dan ayahnya daripada neraka Allah. Maka doa adalah amalan yang akan berterusan sehingga akhirat. Dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, Nabi ajar kita terus minta dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus angkat tangan kepada Allah walaupun di mana dan apa keadaannya. Kita, tuan-tuan, kadang-kala kita berdoa melepaskan batuk di tangga sebagai syarat ibadat. Sebab itu Nabi nyatakan kepada kita, doa ini tidak akan mustajab melainkan bihuduril qalb, dengan hadirnya hati. Tuan-tuan, waktu kita sehat, kita tak nak pun tadah tangan dengan sepenuh hati kita. Kadang-kala saya bercakap tentang diri saya, tuan-tuan. Kita minta syurga sekalipun, seolah-olah melepaskan syarat ibadat saja.
Kita tak minta syurga ni betul-betul. Kita tak minta keluar neraka ni betul-betul walaupun kita jahat. Walaupun mulut ini tak pernah berhenti memaki orang lain. Walaupun mulut ini tak pernah berhenti mengata orang lain dan membuka aib orang lain. Walaupun mulut ini malas untuk melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita tak nak minta dengan Allah. Kita rasa kita hebat, tuan-tuan. Betul kata Nabi. Manusia ni, dia akan minta betul-betul dengan Allah dua keadaan. Dia akan rasa dekat dengan Allah dua masa, kata Nabi. Satu, masa dia betul-betul sakit. Kalau tak sakit betul-betul, dia tak nak minta dengan Allah. Kalau dia betul-betul sakit, dia akan minta dengan Allah. Ya Allah, boleh tak kau bagi aku sihat? Ya Allah, boleh tak kau panjangkan sikit je umur aku? Ya Allah, boleh tak kau panjangkan sikit lagi masa aku? Masa tu kita minta dan kita berjanji dengan Allah. Tapi semua janji kita telah ingkar dan kita mungkir. Dan setiap perkataan kita tidak pernah dilupakan oleh Allah Rabbul Izzah. Semuanya ada dalam catatan malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kedua, bila kata Nabi, kita akan dekat dengan Allah bila kita susah, tuan-tuan. Bila kita susah, kita betul-betul susah, kita nak dekat dengan Allah, baru kita cari Allah. Masa kita sihat, kita tak peduli pun Allah. Masa kita senang, kita tak peduli pun Allah. Satu soalan saya untuk diri saya. Sebenarnya, siapa Allah pada kita? Kenapa masa kita senang, kita tak mahu kepada Allah? Kenapa masa kita sihat, kita tak pedulikan Allah? Tuan-tuan, kenapa kita buat Tuhan kita Allah sebegitu? Kenapa kita sanggup buat Allah begitu, tuan-tuan? Allah tak pernah tinggalkan kita dalam hidup ni. Allah tak pernah lupakan kita dalam hidup ini. Allah tak pernah marah kita dan terus azab kita di dalam hidup ini. Tetapi kita sering melupakan Allah dalam kehidupan ini. Kita sering meninggalkan Allah di dalam hidup ini. Dan kadang-kala takdir yang Allah beri kepada kita, kita marah Allah. Kenapa Allah bagi aku begini? Kenapa begini? Kenapa aku? Kenapa aku? Pernah tak kita tanya, apa yang telah kita buat kepada Allah selama ini? Tuan-tuan, apa pun yang kita buat kepada Allah, Allah tetap tunggu kita. Baik kan, tuan-tuan, Allah dengan kita? Apa pun yang telah kita buat kepada Allah, Allah tetap tunggu kita, tuan-tuan. Allah nanti kita. Tuan-tuan, kalimat azan ni seolah-olah kalimat yang memujuk kita. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah. Marilah sembahyang. Allah pujuk kita, tuan-tuan. Marilah sembahyang.
Tak guna perkataan, dirikanlah sembahyang. Dalam azan, Allah panggil kita, marilah. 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 Tapi kita banyak tinggal sembahyang kan, tuan-tuan. Saya cakap diri saya, tuan-tuan. Saya tak nak cakap, tuan-tuan. Saya dan tuan-tuan, kita ada kisah masing-masing. Kita ada cerita masing-masing. Kita ada kisah silam kita masing-masing. Dan kisah silam itu tidak pernah dilupakan oleh Allah Rabbul Azza. Dan kisah silam itulah yang akan dipertontonkan oleh Allah pada semua makhluknya besok di yaumil mahsyar. Apa yang saya khawatirkan, setiap tempat yang pernah kita lakukan kejahatan dan kemaksiatan, tempat itu akan menjadi saksi besok di padang mahsyar. Dindingnya, tanahnya, pokoknya, semuanya akan berkata di hadapan Allah. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan percaya masa Imam Mahdi besok pokok boleh bercakap dalam dunia, takkan pokok tak boleh bercakap di padang mahsyar. Dinding yang kita buat maksiat ini akan mengadu di hadapan Allah Rabbul Azza. Ya Allah, aku menjadi saksi, fulan bin fulan telah berbuat maksiat di hadapanku, ya Allah. Tuan-tuan, kita nak pergi mana? Kita nak lari mana? Kita nak menuju ke mana? Jika tidak ada keampunan daripada Allah, kita akan cilaka di yaumil akhirah. Saya tak tahu kisah tuan-tuan, tapi saya tahu kisah saya. Saya tak tahu masa silam tuan-tuan, tapi saya tahu masa silam saya dipegang oleh Allah Rabbul Izzah. Apakah masa silam kita itu telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ataupun masa silam kita itu akan menjadi saksi besok di padang mahsyar dan menjadi asbab dengan kelalaian kita kerana kita rasa cukup kaya dengan amalan kita, dengan ilmu kita, dengan harta kita. Kita tidak pernah merasa miskin dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita akan dicampak ke dalam neraka Allah dan kita tak dapat masuk dalam syurga Allah dalam keadaan bighairi hisab. Tuan-tuan, apa kata tabib itu? Dia kata yang kedua, maaf ya tuan-tuan, sebab saya bukan orang baik. Kalau orang baik tak apa tuan-tuan. Saya bukan orang baik dalam hidup ni. Kadang orang tanya saya, Ustaz, pernah orang tanya saya tak pernah nampak Ustaz berkuliah pakai slam pada putih. Saya cakap begini, inilah pakaian kain kafan saya. Saya dah bersedia untuk balik menemui Allah Rabbul Azza. Tapi saya harap satu je tuan-tuan. Saya harap mudah-mudahan Allah ampunkan semua salah saya. Saya tak minta pun kebaikan yang saya ada sebab saya tak buat baik. Tapi saya minta saya balik kepada Allah dalam keadaan yang bersih, agar orang yang berkata pada depan jenazah saya, apa khabar ini mayat, mereka yang berkata baik, biarlah benar-benar baik pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kita percaya kita mati, kita tak percaya kita mati.
Kita bersedia, kita mati, dan tak bersedia, kita mati. Kita ingat, kita mati. Kita lalai pun kita mati. Ceritanya bukan mati. Ceritanya kalau aku mati, Allah nak terima aku tak? Itu je. Kalau kita mati, kita tidak diterima, tuan-tuan, disebabkan banyak perkara kesilapan yang kita buat. Tuan-tuan, dunia ni saya nak tinggal, tuan-tuan nak tinggal. Dan tempat paling lama kita nak hidup adalah akhirat. Saya percaya dan tuan-tuan pun percaya perkara yang sama. Kedua, cari akar kefakiran dan tawaduk, kemudian campurkanlah dengan akar taubat. Tuan-tuan, kita baliklah kepada Allah. Maka apabila ditanya kepada Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, apa itu taubat? Maka Imam Ghazali memberitahu, taubat itu adalah rujuk. Orang yang taubat ni orang balik kepada Allah. Kadang-kadang ada anak muda yang bercakap di media sosial, kami kalau jadi orang baik, kawan-kawan tinggalkan kami. Percayalah, wahai anak-anak muda sekalian, kalau kita berusaha berubah jadi orang baik, Allah akan tukar kehidupan kita. Allah akan gantikan kawan-kawan kita yang heret kita, yang bawa kita kepada perkara yang tidak baik, ditukarkan kepada kawan-kawan yang baik. Percayalah, ini yang Nabi tunjuk kepada kita. Tuan-tuan, siapa Sayyidina Ali? Sayyidina Ali, tuan-tuan, dapat jadi sahabat Nabi, dapat jadi menantu Nabi, tuan-tuan. Tapi apa pengorbanan Sayyidina Ali? Saya korbankan tubuh dia untuk Nabi. Masa bila, tuan-tuan? Masa peristiwa hijrah. Sayyidina Ali gantikan tempat Nabi, tuan-tuan. Biar aku dibunuh, aku nak selamatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kalau kita ada pada masa tu, boleh tak kita gantikan tempat itu? Yang kita tahu kita akan mati. Kita kata kita sayang Nabi dan kita kata kita cinta Nabi. Apa pengorbanan kita pada Rasulullah? Jika Rasulullah tanya kita, apa bukti engkau sayang aku? Apa pengorbanan kau untuk agama ini seperti mana telah aku korbankan? Kita tak mampu, tuan-tuan, nak cakap perkara ini. Sebab itu baliklah kepada Allah. Tuan-tuan, hebatnya Allah dan kasihnya Allah serta sayangnya Allah. Allah tak tutup pintu taubat ini jika kita nak balik. Dan Nabi pesan dekat kita, pintu taubat ini Allah akan tutup dua masa. Satu, bila matahari terbit sebelah barat. Alhamdulillah, tuan-tuan, matahari tak terbit lagi sebelah barat. Kedua, kata Nabi, kalla idza balagatit taraqi. Bila nyawa sampai sini, tuan-tuan. Saya datang masjid tuan-tuan ni, tuan-tuan. Saya jumpa sahabat lama saya yang hampir 30 tahun yang duduk di tempat ni. Baru saya jumpa tadi. Kami kenal 30 tahun yang dulu. Dan kami tak jumpa dah lama, dah puluhan tahun, tuan-tuan. Antara sahabat saya di tempat ini, iaitu yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Nik Nizam bin Nik Nasir.
Di Ustaz Nik Nizam bin Nik Nasir ini dipanggil saya abang, tuan-tuan. Sebab ayah dia ayah angkat saya. Kami kenal 30 tahun dulu. Saya dulu selalu berulang ke rumah Nik Nizam ini. Ustaz Nik Nizam ini, saya tidur rumah dia. Saya suka bersembang dengan almarhum. Perkataan ketika sahabat saya jumpa saya tadi, apa perkataan dia, tuan-tuan? Kawan-kawan kita semua dah mati, dia kata. Tinggal kami je. Soalan ini pernah ditanya oleh abang angkat saya, tuan-tuan. Dia tanya, saya ni ada satu keluarga lah. Kami kalau setiap tahun kami selalu adakan haul Ahmadiyah ini, tuan-tuan. Dari kawan-kawan, sahabat-sahabat yang sama-sama berzikir dengan kami ni dulu pada haul Ahmadiyah ini, ramai yang dah Allah ambil, tuan-tuan. Muda-muda je, 40 tahun, 35 tahun, jantung, darah tinggi, kanser. Yang tinggal kami yang nak masuk umur 60 ni, tuan-tuan. Jadi abang kak saya beritahu, tinggal kita je, ya Nizam. Kenapa ya Allah tinggalkan kita dan Allah ambil yang muda-muda? Saya cakap dengan abang saya kata, inilah rahmat Allah. Kita dulu Allah tak pandang pun. Kita dulu Allah tak nak tengok muka kita, tuan-tuan. Kita lalu je depan masjid dan kita tak pernah singgah pun masjid. Kita tak tahu pun nak sembahyang jamaah, tuan-tuan. Masa muda kita tinggalkan solat beribu-ribu dan berpuluh-puluh waktu dalam hidup kita. Kalaulah masa tu Allah ambil umur kita, tak tahulah macam mana hidup kita, tuan-tuan. Terima kasih ya Allah. Sebab masa kita tinggal salat, Allah tak cabut nyawa kita. Masa kita buat maksiat dulu, Allah tak ambil nyawa kita waktu tu, tuan-tuan. Kalaulah masa tu Allah ambil, tuan-tuan, apa terjadi pada kita? Kita kena terima kasih dengan Allah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih dan terima kasih. Sebab Allah masih bagi kita peluang dan ruang ini. Sebab itu, tuan-tuan, baliklah kepada Allah. Ketiga, saya mungkin tak habiskan kot 10 perkara ni, ataupun saya akan baca cepat-cepat. Dia kata masukkan ketiga-tiga perkara itu, kefakiran, tawaduk dan taubat, ke dalam bekas redha. Kita ni selalu tak redha dengan Allah. Kenapa aku susah? Kita selalu tanya macam tu. Kenapa aku sakit? Kita selalu tanya macam tu. Pernah tak, tuan-tuan, kita dengar satu hadis? Nabi kata, sakit ini Allah ampunkan 100 dosa dan berikan 100 rahmat. Kita jangan tengok rahmat itu, tuan-tuan. Kita jangan tengok makamnya ulama, makam orang saleh. Kita tengok makam kita. Nabi kata, sakit itu ampunkan dosa. Bermakna kita ada dosa, tuan-tuan. Allah bagi kita sakit, bermakna Allah bagi kita rahmat, supaya dosa yang ada pada kita diampunkan oleh Allah. Kadang-kadang saya terfikir dalam hati saya, tuan-tuan, saya Alhamdulillah, saya tak ada sakit, cuma saya ada penyakit asma aja.
Saya kadang-kadang berfikir macam ni. Sakit yang Allah bagi ke aku ni cukup tak untuk kafarahkan semua dosa-dosa aku yang dulu? Saya terfikir tu tuan-tuan. Terfikir tuan-tuan. Kalau tak boleh nak kafarahkan semua dosa-dosa kita, macam mana besok kita di hadapan Allah? Kenapa saya cakap benda ni? Saya suka ulang ayat ni dalam kuliah saya. Ayat surah Sajadah. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Orang yang salahnya masih tak diampunkan oleh Allah. Besok di yaumil akhirah, dia akan tundukkan wajahnya ke bumi. Dia malu nak angkat. Kita malu nak angkat kepala kita, kerana kita terlalu malu dengan Allah. Nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Sebab itu tuan-tuan, carilah redha dan minta redha kepada Allah. Kemudian gunakanlah batu qanaah untuk kita menghalusi akan kefakiran, tawaduk dan taubat ini. Kita rasa cukup dengan Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih ya Allah. Lawan daripada qanaah itu jangan tamak tuan-tuan dalam hati. Sebab itu saya suka Imam tadi doa 4 perkara. Doa minta perlindungan yang pertama daripada ilmu yang tidak manfaat. Yang kedua, hati yang tidak pernah khusyuk. Yang ketiga, nafsu yang tidak pernah kenyang. Kita dah ikut nafsu kita terlalu lama. Yang keempat, doa yang tidak dimustajabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adik tuan-tuan, yang kelimanya, masukkanlah semua perkara yang telah kita hancurkan dan telah kita tumbuk itu di dalam bekas ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lahirkan takwa dalam hidup. Tuan-tuan, guru kami pesan, kalau kita belajar bertahun-tahun tapi kita tak boleh takutkan Allah, ilmu kita la yanfa', dia kata tak manfaat. Kalau kita semayang bertahun-tahun tetapi semayang kita tak boleh melahirkan sifat takwa, kita takut, dia kata, semayang kita tak diterima oleh Allah. Cuma sah pada fiqh, tetapi tidak sah pada Allah Subhanahu wa taala. Kita takut, dia kata, kita puasa bertahun-tahun. Sebab Allah sebut dalam Al-Quran, puasa ini akan melahirkan ketakwaan. Kalau puasa itu tak boleh jadi kita orang takut, tuan-tuan, kita tak boleh terus istiqamah. Ana saimun, aku orang puasa, aku orang puasa, aku orang puasa, aku takut kepada Allah. Tak boleh melahirkan kita bangun malam macam bulan Ramadan. Tak boleh melahirkan kita orang yang suka bersedekah pada bulan Ramadan. Kita tak boleh melahirkan diri kita boleh baca Quran. Dalam bulan Ramadan kita boleh baca Quran. Lepas daripada bulan Ramadan kita tinggalkan Quran. Tuan-tuan, kalaulah Quran ini boleh bercakap-cakap, setiap hari dia akan bercakap dengan kita. Kenapa engkau tinggalkan aku? Kalaulah Quran ini boleh bercakap dan kita dengar, tuan-tuan, kenapa engkau tak nak pegang aku, dia kata. Kenapa semua orang tinggalkan aku, dia kata. Kenapa semua orang tak nak tengok aku, dia kata. Kenapa semua orang tak pedulikan aku? Saya dengar hadis itu dan tuan-tuan dengar hadis itu. Nabi kata Quran inilah akan menjadi peneman kita dalam Quran, dalam kubur besok. Tuan-tuan, yang akan jadi kawan kita dalam kubur Quran, tapi masa ni kita tinggalkan dia. Saya tanya dan tuan-tuan tanya, ahli Qaryah ini tanya, masaf yang berada di rak-rak ini telah berapa lama tidak dipegang oleh kita?
Betul kata Nabi, sampai satu masa la yatruku minal Quran illa rasmuhu. Quran ini hanya tinggal mushaf saja. Orang dah tinggalkan dia. Tuan-tuan, berapa lama dah kita tak baca Al-Quran? Berapa lamakah mulut kita tidak mendendangkan kalam Allah? Berapa lamakah kita tak boleh nak sebut akan Al-Quran? Tuan-tuan, saya ajak diri saya, kita berubahlah. Kita sebenarnya dah tak lama, dan dunia ini juga dah tak lama. Saya melihat perubahannya, dan tuan-tuan juga melihat perubahannya. Bukan perubahan pada alam saja, perubahan pada manusia di sekelilingnya, perubahan pada semua peringkat yang dulu tidak berlaku dan sekarang ia berlaku. Dan yang keenam, tuangkan air malu ke dalamnya. Yang ketujuh, tuan-tuan, maka hidupkan api mahabbah kepada Allah untuk kita mendapatkan akan isi pati ramuan tersebut. Tuan-tuan, satu perkara yang saya ingin sebut tentang mahabbah ini. Nabi SAW bersabda, "Man la yarham, la yurham." Siapa yang tidak ada kasih sayang, maka tidak akan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hari ini saya menyeru tuan-tuan, belajarlah untuk kita menyayangi orang yang pernah kita benci. Saya akan tanya, tuan-tuan akan tanya, kenapa kita perlu buat macam tu? Tuan-tuan ingatkan cerita Futuhul Makkiyah? Nabi maafkan semua orang yang pernah menzalimi Nabi. Nabi berikan kasih sayang kepada orang yang pernah menzalimi Nabi. Tuan-tuan, Nabi ajar kita jadi insan yang paling baik. Sebab apa, tuan-tuan? Kita kena buat macam tu. Ya Allah, kalaulah ini peluang aku untuk aku dapat jumpa Nabi, bagi aku kekuatan untuk aku menyayangi orang yang pernah membenci aku. Kalaulah inilah peluangnya untuk aku menatap wajah Rasulullah SAW, saya menginginkan untuk melihat wajah itu. Saya rasa tuan-tuan juga menginginkan untuk melihat wajah itu. Wajah yang saya rindu 1400 tahun dulu. Wajah yang tuan-tuan juga rindu 1400 tahun dulu. Saya berusaha untuk berada depan makam Rasulullah SAW. Saya minta mudah-mudahan saya dapat jumpa Nabi dan saya dapat tengok wajah Nabi. Kalau kita gagal, tuan-tuan, dan kita tidak pernah melihat wajahnya, itulah wajah yang susah untuk kita lihat. Dan wajah itulah yang saya rindui dan semua orang rindu, tuan-tuan. Kenapa aku perlu menyayangi orang yang pernah membenciku? Kerana aku nak tengok wajah ini. Kalau boleh, aku nak pegang wajah ini. Kalau boleh, aku nak pegang tangan insan ini seperti mana Sayyidina Umar dapat pegang, Sayyidina Abu Bakar dapat pegang, Sayyidina Ali dapat pegang, Sayyidina Osman, Sayyidina Abu Bakar dapat pegang. Bagilah aku peluang itu, ya Allah. Dan Nabi suruh kita begitu, man la yarham la yurham. Yang ke-8 saya singkatkan, tuan-tuan, masukkan semua perkara itu dalam cawan syukur.
dan sejukkannya dengan kipas rajab, iaitu penuh harap dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang terakhir, minumlah dengan rasa pujian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Malam ni saya sedih sangat pula. Mungkin tuan-tuan orang baik. Bila orang jahat jumpa orang baik, orang jahat macam saya dapat syafaat. Dan saya dapat rasakan kebaikan dan kesolehan tuan-tuan. Saya pernah tanya dengan guru saya, setiap kali saya jumpa guru saya suka menangis depan guru saya. Dia cakap, Syekh, kami minta maaf, saya minta maaf. Mungkin sebab saya terlalu banyak salah. Cuma kita berharap ketika kita dapat jumpa orang-orang saleh ini, maka barakah daripada kesalahan mereka, kita dapat jadi orang baik. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Dan insya-Allah besok saya akan bergerak balik. Tuan-tuan tolong doakan keselamatan musafir saya. Dan tuan-tuan tolong doakan supaya saya, isteri dan anak-anak kami dikurniakan husnul khatimah. Dan tuan-tuan jangan doa saya panjang umur. Orang selalu tanya saya, kenapa Ustaz saya tak nak panjang umur? Sebab saya rasa pada saya lah, pada tuan-tuan mungkin bagus panjang umur. Pada saya rasa saya dah buang umur saya banyak pada perkara yang tak bagus. Ada seorang hamba Allah tanya saya, Ustaz, kalau saya cakap Ustaz bodoh, Ustaz marah tak? Saya kata saya tak pernah marah. Sebab saya memang bodoh. Saya telah bodohkan diri saya. Kerana saya telah lama meninggalkan akhirat dan meninggalkan Allah. Saya bodoh, saya kata. Kalaulah saya kata hidayat dan taufik ini saya dapat lebih awal, saya akan rasa gembira tuan-tuan. Apapun saya berterima kasih dengan Allah. Walaupun di hujung usia ini saya diberi hidayah dan taufik oleh Allah, terima kasih ya Allah. Kerana saya melihat pada satu hadis, innamal a'malu bil khawatim. Baik itu tuan-tuan, saya mohon ampun, mohon maaf pada semua orang, dan saya akhirkan kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, tolonglah pimpin kami ya Allah ke jalan Engkau yang lurus. Ya Allah, istiqamahkan kami, hati kami dan kaki kami pada iman dan Islam, pada agama-Mu ya Allah. Kurniakan atas kami mati di dalam agama-Mu ya Arhamar Rahimin. Kurniakan atas kami mati dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tolong berkatkan hidup kami. Ampunkan semua kesalahan kami. Ampunkan semua dosa-dosa kami, sama ada dosa yang kami ingat dan dosa yang kami telah lupakan ya Allah. Ya Allah, tolonglah jadikan kami orang baik. Jadikan isteri kami isteri yang baik. Kurniakan atas anak-anak kami menjadi anak-anak yang baik, agar kami semua sekeluarga dapat duduk dalam syurga yang sama ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jikalah masa yang terdekat ini Kau panggil kami ya Allah, maka panggillah kami dalam keadaan yang kami mendapat khabar gembira daripada Engkau ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Zal Jalali wal Ikram, tolonglah berkatkan hidup kami, segala usaha dan ikhtiar kami, segala amalan dan segala ahwal kami, dan jadikan semua perkara itu menjadi asbab kami layak untuk masuk ke syurga Engkau ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan kepada Pak Ustaz di atas uraian kata ungkapan kata-kata yang saya rasa semua yang hadir pada malam ini terkesan dengan apa yang telah disebut oleh Ustaz Nurul. Yang keduanya, saya bagi pihak masjid dan juga ahli jemaah sekalian mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz dan juga tim Ustaz atas menerima jemputan pihak pada dan yang terakhir sekali sebagai kecintaan kita kepada Allah dan Nabi SAW.